عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على نبينا المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على هديه وولاه، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا سارتي يا قاضي السر مدى يا تسكني تنظر تنظر حاضرين حاضرات kalian ya, saya amati juga baca-baca Al-Qur'an ayat ini dan juga baca buku bahasanya. Alhamdulillah, pertama-tama ini marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih lagi memberikan kemurnian kepada kita berbagai nikmat sehingga dapat kita menyeduh udara yang nyaman pada pagi ini dan dapat sama-sama sekali lagi kita berkumpul dalam satu majlis ilmu mingguan yang telah dianjurkan oleh Muasasah Darul Muharram. Pada hari ini, Guru Tersaikin tidak dapat menghadirkan diri untuk meneruskan kuliah beliau daripada ketiga-tiga kita tersebut kerana beliau menghadiri bengkel yang dianjurkan pada UTM di Melaka. Maka beliau mohon berbanyak-banyak maafan kerana tidak dapat menghadirkan diri. Dan pada hari ini, insyaAllah ta'ala, saya akan mengambil tempat beliau untuk sama-sama kita berkongsi sedikit kepahaman daripada beberapa potong ayat Al-Quran dan juga beberapa potong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun dalam sahaja tafsir dan sahaja tafsir, saya akan ambil hadis dan saya akan ambil ayat Al-Quran daripada surah Hud. Adapun hadis nanti saya akan ambil hadis yang hadis berkaitan dengan Al-Quran dalam bab yang ke-60 riyad Salihin. Baik, kita mulakan dahulu dengan tafsir. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melafazkan firman-Nya dalam surah yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka wa la taghaw. إنه بما تعملون بصير.
Dari